Assalamualaikum. Nah, kali ini Mokti nak kongsi empat resipi lagi. Okey. Resipi pertama, jom kita buat resipi donat terlebih dahulu. Okey, jom. Ha, betapa gebu-gebasnya donat yang Mokti hasilkan ni. Ha, dia naik tengok dua kali ganda tau. Ha. Biar gambar berbicara. Okey. Ah ha, nampak tak kuih donat Mokti ni? Ha, Mokti apa? Ha. Moti buka tu, ha, nampak ha, betapa ge -ge gebasnya donat yang moti ha, buat ni ha. Jom, kita sediakan bahan-bahannya 2 sudu besar gula 1 sudu besar yeast 100ml susu segar Kalau tak nak guna susu segar, susu pekat manis pun boleh campur dengan 3 sudu susu pekat manis ya. Bersama air 100 ml air. 2 cawan tepung gandum. 1 sudu kecil garam. 1 biji telur. 1 sudu besar baking powder satu penutup esen vanila. Ini kalau tak nak letak pun tak apa. Dan dua sudu majrin. Okey, baik. Ha, inilah bahan-bahan yang Mokteh uh, sediakan untuk buat kuih donat yang dua kali kebegebas ni. Ha. Okey, sediakan bahan yang macam Mokteh cakap tadi. Eh. Ha, catik tau. Ha. Tengok betul-betul. ni. -betul, eh. Ha, itulah buat kuih donat ni nak kena perhati betul-betul eh cara macam mana ha, baru jadi ada setengah orang cakap buat kuih donat ni tak jadi lah apalah okey ikut step by step apa yang moti sarankan dalam video ni insyaallah eh jadi insyaallah inilah dia okey okey ni uh, susu tadi yang Muktih dah apa uh, campurkan dengan apa tiga sudu uh, apa susu pekat manis dengan 100 ml air okey lepas tu campurkan dengan uh, yeast satu sudu besar yeast dan dua sudu besar gula okey campur dalam susu tu eh. okey Okey, untuk susu tu, susu tu boleh guna susu uh, apa segar ataupun susu pekat manis kalau tak ada susu segar. Ha ni mok guna susu uh, pekat manis je. 3 sudu susu pekat manis dan 100 ml air. Lepas tu kacau, -kacau lah ha macam tu. Okey, dengan air yang air suam eh. Ha nak cakap dengan air suam. Jangan terlalu panas airnya, jangan terlalu sejuk. Air suam yang hangat-hangat suam lah, tahu kan? Ah, ha, okay. Lepas tu, biarkan dalam 20 minit, ah, uh, lebih kurang macam tu lah. Ah. Uh, kalau dia dah naik tu, dah boleh lah. Ah, uh, dah boleh guna. Okay, nampak tak? Okey, ni Mokti diamkan dalam 20 minit, dia dah naik macam gini. Ha, ini dah boleh guna lah. Okey, dah jadilah yeastnya. Maknanya yeastnya uh, hidup lah. Uh, boleh guna. Yeastnya tak rosak lah lebih kurang gitu. Okey, lepas tu masukkan dua uh, tepung gandum. Dua cawan tepung gandum. Uh, Okey, masukkan dalam bekas tu. Okey, lepas tu masukkan garam uh, satu sudu kecil garam tadi. Sudu teh, eh? satu sudu teh biasa kan? Uh, Okey. Okey, lepas tu. Uh, masukkan garam masukkan apa ha, ni satu sudu besar baking powder ha, okey ha, lepas tu masuk ai ha, tadi ha kacak kucuk, kocok kocokkan sekejap okey boleh campurkan dalam apa gandum itulah ha, campurkan terus pun tak apa boleh okey kacau kacau sebab gula dia tadi tak tak hancur sangat okey kacau masukkan dalam tepung tu satukan sekali Okey, kemudian uh, apa? Masukkan satu penutup uh, esen vanila. Okey, ni esen vanila ni kalau tak nak pun tak apa. Uh, kalau tak masuk pun donat tetap jadi. Ya, uh, ini cuma untuk mewangikan donat ataupun kuih uh, bamboloni tu. Lepas tu pecahkan satu biji telur. Uh, masukkan satukan sekali ke dalam adunan semua tu. Lepas tu kita akan adunkan. Okey, uh, untuk resipi donat ni boleh juga hasilkan bomboloni ya. Ha uh, okey, motih buat dua dalam satu tau eh. Ha? Okey. Lepas tu a uh, mixerlah ha? ataupun nak gaul dengan tangan pun boleh. Okey, dia dah sebati macam tu masukkan a uh, satu sudu majerin dulu eh. Ha uh, okey, majerin nanti uh, apa? Uh, satu sudu lagi uh, nanti kejap lagi uh, masuk. Okey. Ha uh, masuk dulu satu sudu majerin dulu. Lepas tu motih mixer dia sini Mok Tidak tukar mata pengadun tu eh. Ha, ini mata pengadun sesuai lah untuk apa, duh yang macam dah berat dah ni. Okey, nak guna tangan pun boleh. Tapi kalau guna tangan, adu lamanya nak menguli dia. Kalau mixer ni sekejap je dalam apa, 20 minit dah boleh dah. Ha, lebih kurang gitu lah. Sehingga dia nampak elastik. macam mana nak cakap eh. Dia dah tak, tak terkoyak lah. Ha, dia tak terkoyak gandumnya tu. Ha, Mok guna ni butter. ok apa lepas tu ha, nampak Uh, dia dah okey dah adunan dah sebati macam tu okey baru masukkan lagi satu uh, apa satu sudu a uh, majerin. Nah uh, maknanya mesti masuk step by step lah majerinnya tu okey bukan sekaligus. Ah uh, sebab nak tengok apa uh, lembik adunan tu macam mana. Ha uh, lebih kurang gitulah. Okey mixer lagi sehingga dia betul-betul uh, apa sebati lah. Okey, nampaknya Mokte dah apa, mixer selama dah lebih kurang dalam 20 minit uh, ke 30 minit lebih kurang gitulah. Ha, lama juga nak kena apa mixer dia ni. Kalau nguli pun lagi lama. Okey, lepas tu aa, nampak ah, dia lepas mixer tu Mokte Okey, cuba kita tarik dia. Lebih kurang macam ni lah nak tahu. Apabila kita tarik dia tu, dia tak apa dia tak berlubang. Aa, dia tak dia tak apa tarik dia tu dia tak pecah dia tak macam koyak lah pecah pula koyak ha. ha nampak tak ha, cantik ah ha. macam ni lah nak adunannya baru donat kita tu memang jadi ha. lepas tu tutup dengan kain ha. lepas tu nampak tak ha, dalam biarkan dalam apa ni satu jam dia dah naik nampak ha. oh naik dia tu ha. tengok penuh jadi eh Tadi yang sikit okey lepas tu apa okay. tekan-tekan supaya angin dalam dia tu keluar. Okey ha. Lepas dah keluarkan angin dalam adunan tu, okey kita boleh keluarkanlah lah, lah okey. Keluarkan dia. Lepas tu dah boleh, apa, uli-uli uh, sekejap, dah boleh potong lah. Dah potong. Uh, ni nak cakap juga, eh, tipsnya, jangan, apa, jangan tarik tau. eh Duhnya lepas dah keluarkan angin tu, jangan ditarik-tarik, eh. Uh, okay. Ini untuk uh, kekalkan dia punya, apa, uh, kelembutan dia tau. Haa. Uh. Baik, lepas tu sapukan sedikit minyak pada tangan eh untuk uh, uli dia supaya tak lekat dah. Ha, okey. Okey, lepas tu uli-uli. Okey, lepas tu potong eh. Ha, okey. Potong kecil-kecil uh, lah. Ha, kita nak uh, besar macam mana. Lepas tu timbang. Okey potong Okey motif potong eh, tak tarik tau Masa mak, motif belajar dalam kelas uh, dulu Memang apa dia tak kasih tarik ha, Cikgu pun tak kasih tarik Adalah tu sebabnya kan ha, Kalau boleh potong lah ha, Potong nak timbang pun potong Okey lebih kurang motif buat dalam 45 berat eh 45 gram gitulah lebih kurang Kalau nak kecilkan lagi pun boleh Ni 45 gram pun ni dah besar tau ha, Okey Okey lepas tu Haa uh, bulat-bulatkan dia round roundingkan dia okey untuk bentuk cantik bulat macam tu ha nampak a ha, ikut uh, macam motif buat dalam video tu eh okey letak kat tapak tangan kita tu jangan angkat tau lepas tu pusing-pusing pusing lebih kurang macam tu okey lepas tu a uh, macam nilah terbentuknya ha uh, okey ini motif buat separuh donat separuh uh, bomboloni okey ha uh, you all boleh apa uh, try dan cuba resipi mokti buat ni boleh buat niaga tahu memang boleh buat niaga kepada yang nak buat niaga ha itulah ha. okey nampak a ha, mokti dah bulat-bulatkan dia ni okey yang separuh tadi mokti a ha, buat untuk ni dan yang a ha, separuh ni mokti buat donat bentuk donat okey tips dan macam mana mokti ha, buat donat ni tanpa acuan donat a ha, okey macam mana motih buatnya okey kita lihat kejap lagi okey ni motih buat separuh ni untuk Bamboloni eh okey okey yang atas uh, ni motih uh, buat dalam 6 biji ni untuk donat okey okey macam mana motih buat donatnya tanpa adunan eh, adunan pula. apa acuan ha ah. okey okey cuma tarik-tarik letak jari kat tengah tu lepas, cucuk jari kat tengah tu lepas tu tarik-tarik dia Ha ini kena terus buat tau sebab apabila donat dah uh, kembang dia tak boleh nak buat lagi dah. Okey uh, okey terus tarik cucuk je jari kat tengah tu lepas tu tarik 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 ha uh, itulah tipsnya okey senang tanpa acuan pun boleh buat. Uh, kalau ada acuan buatlah dengan acuan kan uh, ataupun uh, cucuk je apa-apa kat tengah tu boleh bentuk uh, lepas tu okey taburkan gandum uh, okey biarkan dia naik okay, biarkan lah dalam uh, lah dalam setengah jam pun dah boleh dia dah naik dah sebenarnya uh, ok sebab tadi mula-mula tu kita dah perap satu jam kan Okey, ni dia dah cepat lah naik Okey, biarkan lepas tu dia akan naik lah okay, ini pun belum, -belum ni ok nampak Ah, uh, selepas dalam uh, apa setengah jam tu mukti tinggal uh, nampak dia naik macam mana Hmm, yang tadi tak naik tu dia dah naik tau bawang ha, bompolon ni pun dah naik cantik. Okey lepas tu bolehlah kita goreng. Panaskan minyak. Okey ni tips juga tau. Nak goreng donat tak boleh api yang kuat. Uh, kalau api kuat dia cepat hangus tau. Ha eh nak kena api yang perlahan dan tak boleh balik-balikkan 2-3 kali. Sekali balik je, eh. Contoh, ha, ni Moktih dah goreng ni. Maknanya Moktih akan balik. Ha, ni akan balik. Maknanya sekali balik saja. Jangan dua tiga kali balik. Nanti dia akan meresap minyak. Ha, itulah tips. Sedikit sebanyak petua atau tips yang Moktih boleh kongsikan masa buat donat, donat ni. Okey. Ha, nampak? mana nampak tak ring-ring dia tu pun cantik nampak tu. Ha, nampak tu. Kalau api besar sikit je dia dah macam apa. Ha, kekuning-kuningan dia tu kalau boleh api yang lah. slow saja. Ha, itulah goreng donatnya tak boleh api kuat. Ha, nampak dia kembang kan? Oh memang sedap, lembut sangat. Hmm. Ini 45 gram waktu buat ni pun dah besar tau. Kalau buat dalam 20 gram pun dah cantik lah Kalau untuk jualan. Ha, nampak ah nak tidak angkat tu memang naik dia, memang lembut dia jadilah alhamdulillah lah okey lepas tu teruskan okey lepas tu mak tim lah okey goreng seterusnya sehingga habis ah ha. ada goreng juga bomboloni tu sedikit bomboloni yang mak tim buat tu mak tim buat jugalah ah ha. okey kalau bomboloni tu senang je masuk cocok je dengan apa-apa straw ke apa boleh masukkan Ha, apa apa inti lah macam kacang ke coklat ke dalam tu ha, perasa lah apa-apa perasa. Okey. Ah, ha, tarak. Okey, dah siap donat. Gebu gebas. ha. donat dua kali gebu gebas. By moktih ni. Ha, you all kena cuba. tau. memang, memang sangat-sangat lembut dan gebu gebas. ha. Okey, ini bomboloni pun sama memang gebu gebas lah lembutnya. Okey. Kalau nak buat apa idea jualan bisnes pun boleh ikut apa yang mokti sarankan ni ya okey nampak tak ni bot tengok tiada gula kan okey mokti rekaskan okey ni mokti ha apa bukakan macam mana mokti nak nak tengok gebu gebas dia tu dalam dia tu ha nampak pori-pori dia tu macam mana ha nampak tak ha mokti tarik tu nampak gebu sangat selamat mencuba resipi kedua kuih pau gebu gebas. Kali ini, waktu nak kongsi dengan anda semua resipi yang disukai ramai ni, iaitu kuih pau yang gebu gebas ni. Ha, nampak tak? Ha, memang gebu gebas kan? Ha, anda boleh lihat sendiri kan? Ha, mula, waktu akan sediakan ha, bahan A. Ha, okay, bahan A ni iaitu untuk test yeast. Ha, sama ada yeast tu aktif pun tak. Okay, bahannya. Sedikit air suam, dua sudu gula dan satu sudu yeast. Okey, ni tujuan test uh, yis sama ada yeast tu aktif atau tak. Baik, bahan untuk pau sediakan tiga cawan tepung pau. Setengah sudu baking powder dua sudu susu pekat manis setengah sudu awlet satu sudu minyak masak sedikit air sejuk dan untuk inti sedikit coklat rice ha, baik itulah bahan yang mak digunakan. okey mak digunakan tepung pau eh jenama apa ni Uh, Baker choice uh, okay. Okay, Dan uh, inilah di antara bahan-bahan yang Mokta nyatakan tadi uh, okay. Harap anda boleh catik lah. Dan kalau anda uh, nak tengok di bawah video Mokta itu pun Ada Mokta sediakan bahan-bahan uh, dekat bawah video tu. Uh, jadi senanglah anda nak apa nak screenshot ke apa kan uh, okey inilah di antara bahan yang mesti gunakan untuk buat pau yang gebu-gebas ni uh, mesti nak kena guna tepung dia lah tepung pau ha, uh, okey tapi kalau guna tepung gandum biasa pun boleh tapi dia tak selembut dan segebu dengan tepung pau lah ha okey ni okay, inilah di antaranya okey mak tie guna yeast ni ha oh, Yeast ni pun yeast biasa je okey dan uh, kena ada ni ha uh, ini ovalet ha uh, ovalet eh okey uh, susu susu pekat manis uh, apa baking powder ha uh, okey mak tie ulang lagi sekali ya ha uh. okey dan untuk inti uh, apa mesti guna inti apa uh, chocolate rice uh, sedikit air suam ni untuk mot uh, test yeast a uh, okey ni nak guna uh, inti uh, kacang ke uh, ataupun kelapa tak kisahlah okey mula-mula mot akan test yeast dulu kita okay, masukkan 2 sudu gula ke dalam sedikit air suam untuk test yeast tu sama ada yeast tu aktif ataupun tidak tapi kalau nak masukkan terus gigi tu pun boleh kalau kalau yakin yeast tu aktif tak ada masalah eh. Okey, mesti masukkan uh, yeast, satu sudu yeast. Okey, masukkan ke dalam uh, gula dan air suam tadi. Jangan air panas terlalu panas eh nanti yeast mati ya. Jadi tak naik. Air suam saja. Okey, okay, lepas tu uh, larutkan lah dia kaca-kaca sekejap uh, biarkan je Okay, biarkan dia berbuih. Ha. Uh, kalau dia dah timbul buih dia tu, ha, uh, memang aktif lah yeast tu. Okay. Kalau dia tak timbul buih, bermakna dia tak aktif. Ha. Uh, itu salah satu tips juga ya. Tak tahu, pau, uh, uh, pau uh, pula apa, yeast kita tu aktif. Ha. Uh, okay. Lepas tu, teh gunakan uh, apa? tepung pau ni, tiga cawan eh mula-mula mesti -mula, akan masukkan dua cawan dulu okey Aa, lebih kurang cawan macam ni lah Suka ni Okey Okey mula-mula Mokti buat dua cawan dulu ya aa, Nanti aa, Di akhir lepas pada Mokti dah uli tu Mokti akan masuk lagi satu cawan Okey Itu tujuan sebenarnya Untuk tak nak melekat kat tangan Sebab aa, Kalau kita uli macam begitu kan Terus masuk tiga cawan ni Nanti kita uli-uli Dia melekat kat tangan lah tapi kalau mukti masuk uh, di akhir yang satu cawan tu dia kuranglah melekat. itu je tujuannya sama je. Boleh juga buat macam tu tak ada, tak ada masalah pun. Okey. Okey, tepung ni dia akan aduk-aduk uh, dulu dengan apa? Senduk tu lah. Lepas tu mukti akan tukar guna tangan. Okey, baik. Uh, Mula-mula mukti akan masukkan uh, baking powder. Ah. Uh. Okay. Baking powder. Uh, baking powder ni uh, siapukan terus je dengan uh, tepung pau tadi. Okay. Hmm, lepas tu mak masukkan uh, susu pekat manis. Dua sudu susu pekat manis. Okay. Susu, hmm, kalau susu tepung pun lagi cantik sebenarnya. Ha, sebab mukti tak ada susu tepung, mukti masuk je susu pekat manis. Tak ada masalah pun boleh je. Okey. Okey, kacau-kacau. Okey, lepas tu air. Air sejuk ya ataupun air dalam peti ais. Ha, okey. Kita guna sedikit uh, air. Sedikit-sedikit ya. Ha, okey. mula-mula masuk sedikit-sedikit okey alam aa, air ni macam lebih kurang kita buat donat lebih kurang macam tu je ha okay. jangan terlalu cairlah ha macam tu okey mak masuk sikit-sikit dulu tau okey kacau mesti mak tengah akan masukkan uh, overlay tu Okey. uh, Okey. Ah, ha, baik. Nampak ah ha, setengah sudu eh over lait. Okey. Over ni kalau nak masuk time last uh, masuk kita gaul apa uh, uli tepung Tepung pun boleh nak masuk sekarang pun boleh. Tak ada masalah baik setelah tu okey dah tercampur tu okey Mokti akan masukkan yeast yeast yang kita uh, test tadi okey nampak dia dah berbuih ha uh, Mokty masukkanlah uh, tak lamalah sebab Mokti nak cepat Mokti guna kalau tak dia akan berbuih lagi tu uh. tapi dah okeylah okey mukti kacau-kacau supaya gula tadi tu larut sebab Mokti campur gula gula ni tujuan untuk uh, nampak apa yeast tu cepat kembang masuk apa pula dalam ni ha uh. itulah okey mukti keluarkan ni. Eh. Kadang-kadang macam itulah kan ha, Sampah tu nak kena tengok juga Kadang-kadang kan kita tak tahu kan Benda-benda macam gitu Okey ha, okay, Mokti dah keluarkan Okey nampak Okey Mokti akan tuan dalam tu Okey untuk kalau kita test yeast ni kan kita guna air kan Jadi untuk air mula-mula tu Kita jangan terus letak banyak eh ha, Macam Mokti letak tu sikit kan ha, Okey ha, Lepas tu masukkan sedikit air Sedikit demi sedikit eh ha. Nak kena tengoklah adunan kita tu macam mana Okey Okey, nampak dah tercampur ni mak tiah akan uh, uh, tukar guna tangan nanti guna tangan lagi selesa sebenarnya uh, itulah air tangan uh, itulah okey guna senduk ni bolehlah mula-mula lepas tu uh, mak tiah akan tukar guna tangan lagi selesa pastikan tangan bersih ha okey okey ha masa ni ulilah ha uh, okey uli uli ya uh. okey masa ni baru dua cawan mak masuk eh kejap lagi mak akan masuk satu cawan lagi ya okey uli lama sikit eh ha, baru dia cantik ni mak tak ringkaskan lah. takkanlah mak nak tunjuk semua kan ha ulinya lama lah. nanti kan panjang pula video ni kan ha itulah okey ni yang mak dah apa dah uh, uli tadi okey okey mak akan uh, masukkan uh, tepung gandum Okey, cukupkan tiga cawan tepung gandum eh. Ha. Sebenarnya mesti buat macam ni supaya tak melekat sangat kat tangan. Ha. Okey. Lepas tu mesti masukkan satu sudu minyak masak. Okey. Okey, uli-uli sehingga apa? Dia lembutlah. Ha, adunan tu jadi lembut. Okey, uli je. Okey, kalau anda guna mixer senang. Ha, kan? Ni tak apalah sebab motif buat pun tak banyak. Okey, tengok tarik-tarik macam tu. Dia lebih kurang buat donat je ke. Ha, kan? Ha, tapi donat dia ada tambahan macam majerin kan macam tu. Okey. Tapi kalau buat pau ni dia ada kelainan sikit lah. Ha, macam tu. Okey, uli-uli. Ha, macam tu. Eh Ha okay. uh, pau ni kalau memang apa? Uh, ada tiap-tiap pagi kan. Mokti kan selalu dulu beli dengan Makci. Tapi sekarang makcik tu dah tak ada. Ha uh, itulah kadang-kadang anak-anak Mokti pun suka pau dia tu ha, Sekarang buat sendirilah Buat sendiri pun sedap juga ha, Itulah ha, Dah kat luar sana yang baru nak belajar tu ha, Boleh buat sendiri ha. Buat syar moktih ni insyaAllah Okey ha, okay, moktih bulat kan nampak tak ha, Aduhnya nampak dah apa cantik Okey moktih ha, Diamkan dia dalam ha, apa Satu jam Ataupun dua jam Ni moktih diamkan dua jam tau ha, Okey Diamkan lama sikit lagi Dia cantik lah Okey Lepas tu Okey, ni dia dah apa naik kan menggelembung. Okey, lepas tu kita akan keluarkan angin dalam tu. Okey. Ha, kena apa tumbuk-tumbuk ataupun uli lah ha, seketika. Ha, baik, ha, ini masa dia kembangkan. Ha, Okey, uli-uli je. Okey. Ha, supaya angin dalam duh tu ha, terkeluarlah. Ha, Okey, jadi senang kita nak ha, bentukkan bulat-bulat ha, nanti. masa ni kan dah lepas kita keluarkan angin tu kita dah rasa dah adun tu dua adunan tu dah ringan tau ha, dia dah gebu sebenarnya okey lepas tu mesti akan ha, apa letakkan sedikit gandum okey atas tu okey senang nanti masa kita nak bulatkan dia atau nak ulilah ha okey okey okay. masa ni uh, kita bentukkan doh tu Okey, uh, uli-uli seketika. Lepas tu kita akan ambilkan sedikit tu. Dah potong lah. Ha, Okey. Okey, buat potong tu. Seeloknya jangan tarik ya. Seeloknya potong. Okey, ha, uh, okay. lepas tu buat akan potong kecil-kecil lagi. Okey, uli-uli seketika akan potong kecil-kecil. Ha, senang lah kita nak bentukkan duh tu. Nak bentukkan duh bulat-bulat. Okey, potong. Okey, roundingkan. kan. Okey, Mak Tia dah uh, roundingkan beberapa biji tu. Okey. Uh, lepas tu Mak Tia akan bentukkan dia. Okey. Okey, setelah kita bulatkan dia tadi, donat uh, donan tu. Uh, lepas tu, uh, lipirkan dengan penggilik tu. Ha, uh, Okey, lepas tu kita akan lekukkan dia. Ha, uh, ini tujuan untuk masukkan inti lah. Ha, uh, Okey. Ha, baik Mokti masukkan inti apa, coklat rice tu lah ha, Mokti masukkan. Okey, kalau nak guna inti kacang ataupun ha, inti kelapa, ha, boleh je tak kisah kan, mana-mana lah kan. Ha, okey, lepas tu Mokti cantumkan. Ha, masa ni kan, masa Mokti cantumkan ni kan, ha, apa, duh, duh dia tu memang dah lembut tau, gebu tau, sentuh pun dah gebu sebenarnya tau. Ha, lepas tu ha, buat dia macam sup-sup bunjuk tu macam tu ha. okey ha. Okay, cubit-cubit-cubit macam gitu supaya uh, bahagian depan dia tu uh, nampak bulat cantik lah uh, nampak uh, okay, lepas tu motif buat uh, proses ulangan lah, uh, ok uh, sama je ok ok tutup uh, supaya inti dia tu tak nampak lah uh, lepas tu cubit-cubit-cubit macam tu uh. masa ni sedap tau cubit-cubit sebab dia lembut uh, itulah dia dah gebu tau masa ni ya. Okey, cubit-cubit ah ha, nampak dia terbentuk cantik bukan? Ha, comel gitu kan. Ha, itulah. Ha, lepas tu ambil kertas lah macam biasa letak ah ha, kertas. Okey, ha nampak okey. Lepas tu okey, mak teh ulanglah proses yang sama tiga kali okey. Ya, baik masukkan inti, lepas tu ah ha, tutup. Okey. Okey. Ah ha cubit-cubit dia ha, macam subunjuk bunjuk gitu kan ha, itu dah ha, nampak comel ha, nampak dapat ha, ni contoh ha. ok nampak okay, aa, ni dah apa siap lah antara motif dah buat lah ha, ok comel kan ha, tu yang besar sikit tu sebenarnya dia dah naik ha, ok ha, nampak tu ha. tu yang ni kecil ni dia belum naik lagi dia dah naik sikit-sikit ha. -sikit, nanti dia naik dah cantik dah ha, inilah hasilnya okey lepas tu mok teh ha kukuslah. Kukup periuk tu dah panaskan. Okey nampak. Ya oh, dia, ni dia dah naik. Ha tadi dia kecil kan. Ha nampak dia dah dia dah besar. Dah. Ha okey dia dah naik. Okey. Ha mok teh diakan selama 15 minit tadi dia dah naik cantik tu mok teh akan kukuslah. Ha okey masukkan dalam pengukus. Okey mok teh kukus dalam periuk ni je cuma alas apa? Ha alas lubang-lubang tu je. Okey lepas tu mok teh akan tutup. Okay. tutup tu a uh, seloknya uh, apa balut dengan kain ya a uh, uh, ni salah satu tips juga supaya pau kita tu kalau dia masak dia naik cantik dan tak terbantat lah. kalau tak kalau kita tak bungkus dia nanti air dia jatuh pada pau tu buatkan pau kita tak cantik lah. nampak lembik a apa buka dia dah masaklah tu ha uh, okey kukus-kukus dalam a uh, eh 12 minit 15 minit lebih kurang macam tulah. Okey mak tim sejukkan. nampak tak. Ha dah jadi perempuan. pau mak lembut tau. Memang lembut. Ha time ni kalau makan panas-panas lagi sedap tau. Ha okey. Mak cuba buka ya. Okey. bismillahirrahmanirrahim nampak tak. Huh memang gebu. Memang gebu betul tau. Ha macam Uh, macam kita beli pau kat luar sana tu ha, uh, kan eh, memang gebu macam tu lah anda boleh tengok sendirilah macam mana kan ha, uh, okay. biar gambar berbicara eh. wah okay makti doakan kepada yang baru nak belajar tu silakan tahu cuba dulu okay step by step ikut mesti okay insya Allah jadi okay baik kita sambung menu ketiga burger Malaysia ha. Ada penggemar tak burger Malaysia ni? ok jom buat tunjuk cara jom sama-sama dia -sama akan bahan-bahannya sediakan dua bahan cawan tepung gandum satu biji telur sedikit garam satu sudu yeast, dua sudu susu pekat manis 2 sudu madrain 500 ml air suam. Ha, baik. Ha untuk intinya pula kita sediakan sedikit sambal belis sedikit potongan timun. Okey baik. Okey itulah di antara uh, apa bahan-bahan yang kita perlukan baik sediakan tepung gandum okey masukkan tepung gandum uh, Dua dua cawanlah dalam a uh, okey uh, dalam bekas okey ni mak tidak masukkan okey baik tepung gandum ni uh, nanti kita akan campurkan terus uh, apa bahan yang mak nyatakan tadi okey mula-mula mak akan pecahkan satu biji telur okey uh, telur tu seloknya basuh terlebih dahulu ya yeah. Okay, pecahkan satu biji telur. Okey, baik. Lepas tu, Mak akan masukkan uh, sedikit garam. Okey. Baik. Lepas tu, masukkan dua sudu. Uh, susu pekat manis. Okey, kalau tak ada susu, boleh gantikan dengan gula ya. Ha, okay, kalau nak masuk gula nak masuk susu pun boleh, dua-dua pun boleh. Ha, tapi moktih cuma masuk apa susu pekat manis sebab dia dah manis kan ha. Tapi kalau anda nak campur lagi sedikit gula silakan nak rasa manis maniskan silakan. Tapi moktih campur susu saja. Okay. Okay, lepas tu masukkan dua sudu majrin. Okay, majrin ni tak kisahlah jenama apa kan? Okay. Okey, dua sudu besar majerin ye. Eh? Okey, lepas tu gaul-gaul lah. Okey, ah, uh okey gaul-gaul, kasih sebati lah tercampur semua bahan-bahan tadi eh? ke dalam gandum tu. Okey, gaul-gaul sebati. Okey, sebenarnya buat apa burger Malaysia ni? Adunan dia lebih kurang untuk buat donat aa, Macam donat kampung macam gitu ha, kan? Okay. Aa, dan jangan lupa masukkan yeast Tadi Mokte dah lupa nak ambil aa, Kamera aa, Masa masukkan yeast Tapi tak apa anda tahu kan eh? Yeast tu kena masuk tau Kalau tak masuk dia tak kembang nanti <laughs> okay. Lepas tu masukkan ha, Air ha, okay. 500 ml air tu Okey, ini uh, kalau boleh masuk sedikit demi sedikit lah. Uh, Okey. Okey, ha, waktu tambahkan lagi, cukup dua, 500 ml lah. Okey, masuk sedikit demi sedikit. Tapi kalau yang dah perlu, tak perlulah masuk sedikit demi sedikit kan. Ha, dia dah perlu kan. Tapi kita yang baru nak belajar ni, sedikit demi sedikit baru kita uli. Okey, nampak ha, uli, nampak aduh dia. uli je. Ni nak kena uli lama sikit eh. Ha, Okey, ha, tu nampak dah terbentuk aduh macam tu. Okey, nampak nak lembik dia lebih kurang macam ni lah. Tak lembik tak keras macam ni lah lebih kurangnya. Nak kena lembut sikit lah. Okey, lepas tu... Uh, ...biarkan. Okey. Uh, uh, biarkan selama... ...okey, satu jam ataupun... Uh, ...dua jam pun tak apa. Tak kisah. Ha, Okey. Sehingga dia kembang. Uh, nampak? Uh, ni, beduh kita dah kembang. Okey, lepas tu kita akan keluarkan angin dia lah. Uh, Okey, ha. Uh. Ada setengah orang tumbuk-tumbuk macam gitu kan nak turut keluarkan angin. Tak kisahlah kan. Waktu dia gau-gau macam tu je pun dia keluar juga anginnya. Yang penting yang jadi duh menggelembung tadi tu dia jadi kecil sedikit. Maknanya itu dah angin dia dah keluar lah. Okey nampak. Tadi kan penuh memangkuk kecil moti ni. Okey. Okey. Kita keluarkan angin. Jadi duhnya tu yang jadi penuh tadi mangkuk moti tu dah kurang. Okey tidak ruangin, keluar Okey lah ambil sedikit Okey letak atas apa uh, Atas plastik tu tu uh, Plastik Untuk adunan uh, Tu Okey lepas tu kita uli dia dengan uh, Sedikit Uh, apa tepung gandum ataupun sedikit majerin uh, lesik sedikit majerin dekat tangan tu ah uh, lekatkan dekat tangan pun boleh ataupun gandum pun boleh tepung gandum okey lepas tu mak buat uh, bulat dia macam tu okey uh, masa ni anda nak apa nak guna apa penggilik pun boleh nak tekap dia bulat-bulat kan ataupun buat cara macam motif buat ni pun boleh macam nak buat nak buat roti canai macam gitu kan ha okey ha, buat macam gini je senang okey ha, jadi bulat dia tu uh, sama besar lah lebih kurang macam tu okey kalau ada anda ada pencetak nak gilik pun boleh sebenarnya nak buat cara macam motif ni pun boleh buat ha, nampak <laughs> Ha, macam ni pun boleh ha, Rasa sesuai dengan ha, Anda rasa senang yang mana anda buat lah ha, janji, janji bentuknya bulat Dan kita akan lepirkan dia okay. Ha, macam ni lah yang Mokti buat Dia akan melekat ha, Kalau nak elakkan lekat kat tangan tu boleh ha, Sapukan sedikit gandum ataupun majrin ha, Minyak pun boleh sebenarnya okay, ha, Ni Mokti dah buat lah bulat-bulat tadi nampak ha, kita tinggal sikit ni Mokti akan habiskan lah ha, Banyak juga sebenarnya Dapat ha, okay? lagi kan kita bulat kecil-kecil tu nanti kita biarkan dalam setengah jam ke dia akan kembang balik tau jadi besarlah oh, uh, mesti akan uh, apa uh, lumurkan dengan sedikit gandum lah Okay, sebenarnya tak susah pun sebenarnya konsep dia macam buat donat je okey donat kampung gitu ha kan okey okey ni Waktu akan biarkan sehingga dia kembang. Dalam setengah jam nanti dia akan naik lagi tau. Ha, Okey. Ha, nampak. Ha, inilah yang dah buat dah. Okey. Ni dah kembang tau. Ha, Okey. Yang ni dah kembang. Okey. Ha, nampaknya dah penuh satu dulam moti ni. Okey. Ni yang belum, yang belum naik. Ha, ni dah naik sebab moti buat dari awal kan. Ha, ni yang belum naik. Belum naik dia, dia kecil sikit kan. Apabila dia dah naik. Dia kembang dia besar sikit. Okey. Lepas tu. Okey, lepas tu bolehlah panaskan sedikit minyak dalam kuali tu. Okey, minyak nak kena, tengok jangan terlalu panas ya. Okey, boleh aa, masukkan dalam aa, apa, kuali lah aa, sedia untuk digoreng. Okey, panaskan minyak. Okey, minyak nak kena, jangan terlalu aa, panas ya. Minyak kalau boleh slow je, api yang slow saja. Okey, goreng aa, apa, aa, burger Malaysia ni nak kena api memang slow lah. Aa, sama macam kita goreng donat juga sebab konsep buat dia pun macam kita buat donat kampung tu je. <coughs> ha baik lepas tu a macam dah apa? Aa, kekuningan tu dah boleh balikkan dah. Ha ni aa, donat ni nak kena sekali balik je jangan a macam terbalikkan kacau-kacau. Kalau boleh sekali balik je. Ha dia macam konsep buat donat je sebenarnya. baik aku, uh, macam dah uh, warna keperangan tu dah boleh angkat lebih kurang macam ni dah boleh angkat uh, okey nampak ah uh, dia dah apa bulat dia tu bulat dia tu menggelembung tu cantik jadi kan uh, nampak ha uh, dia naik cantik lah tu ah uh. okey lepas tu mokti uh, ulang proses yang samalah eh uh, okey Uh, nak cepat habis ah uh, letak banyak sikitlah lah, uh, kan ah uh, tambahkan minyak dah takkan banyak sikit okay uh, ni juga uh, satu tips dia juga goreng uh, apa begu Malaysia ni nak kena uh, apa minyak tu kalau boleh banyakkan sikit ya jangan terlalu sedikit uh, sebab takut dia tak tak naik cantik menggelembung di masa kita goreng tu dan api nak kena perlahan perlahan ya jangan guna api kuat Ha, uh, nanti cepat hangus. Uh, okay, dan dalam tak masak. Itu salah satu tips goreng burger Malaysia. Uh, ataupun donat lah. Okay. Okay, nampak? Ha, uh, warna keperangan macam ni. Dah cantik lah tu. Boleh angkat. Alright. Okay, ulang proses yang sama. Uh, ni dah habis. Okay, last ni. Okay. Banyak juga sebenarnya. Uh, walaupun dua cawan. aa uh, apa tepung gandum tu dapat menghasilkan banyak juga sebenarnya motif uh, buat untuk makan sedikit dan motif frozenkan sedikit ha, goreng, uh, motif goreng sedikit untuk frozenkan boleh je uh, ok Okey last ni ok boleh angkat Ha, inilah hasil nampak ha, Inilah kesemua yang uh, Tadilah ha, uh, Mokti dah goreng Nampak ha. Wah cantik kan bulat dia tu menggelembung dia tu memang cantik. Okey lepas tu sediakan timun ha okey. Untuk aa, dimasukkan dalam uh, burger Malaysia kita ni. Okey timun dan aa, sedikit sambal bilis. Okey sambal bilis ni okey kalau anda nak aa, apa nak tahu sambal bilis ni anda boleh dekat tekan dekat end screen dekat belakang sekali belakang video motif ni ada end screen tu okey kat situ nak tunjuk uh, macam mana nak sediakan uh, apa sambal uh, resipi sambal ikan bilis uh, ataupun uh, apa ibu sambal boleh juga uh, gunakan dalam uh, buat burger Malaysia ni sama je uh, sambal ikan bilis ataupun ibu sambal okey okey lepas tu motif akan potong dengan gunting ha, uh, cucuk je dekat dengan gunting eh, uh, apa hujung gunting tu lepas tu potong potong jangan putus tau <laughs> okey uh, macam kita potong burger macam tulah kan ha uh, okay. gunting ataupun potong dengan pisau uh, khas untuk burger tu lah uh, okey kalau pisau dah apa biasa tak boleh tau okey gua kena selunya gunting lah kalau tak ada pisau dah, uh, pisau untuk burger tu gunting uh, okey Okey nampak uh. okey ah okey ni Mokteh ambil sedikit yang dah Mokteh potong dengan gunting tadi okey lepas tu motih masukkan sedikit sambal ikan bilis ke dalam burger malaysia kita ni ha nampak ah masukkan alright ah lepas tu masukkan potongan timun ha nampak ah cara dah siap tapi kalau anda nak lebih menarik lagi anda boleh masukkan sedikit apa salad. Ha okay. ha letak bersama timun dengan pesambar sambalkan bila. Ah uh, lebihkan sedikit uh, salad tu biar nampak menarik lagi ha. Uh. Boleh je atas kreativiti masing-masing masa anda nak hias ni. Tapi sebenarnya bagi Malaysia uh, dah cukup dengan sambal dan uh, apa timun, hirisan timun sebenarnya. Okey, ha, macam inilah ha, yang makcik-makcik, kakak-kakak yang jual lah ha, kan. Yang jual tepi jalan ataupun pasal-pasal malam ha, kan. Tak kisahlah mana-mana pun kan. Ha. Yang penting ada kerajinan dan ingin nak buat. Tak tak? Ha, memang sedap. Macam gini pun bagi Mokti dah sedap. Cukup sedap. Memang sedap. Dengan kita masa gigit tu memang lembut dan memang sedap lah. Ha, dia lawan pula dengan sambal dan timun kat dalam tu memang sedap. Ha, inilah hasil yang bertukus lumus tadi kat dapur. Alhamdulillah dah siap burger Malaysia kita ni. Ha, burger Malaysia by Mokti. Senang bukan? Ha, Mokti yakin anda semua boleh ikut dan boleh buat. Ha, nampak tak? Ha, motif cuba tarik tu nampak tak lembut dia tu berongga-rongga dia tu nampak ha itulah tandanya ha, apa burger Malaysia kita ni memang lembut ha, yang motif buat ni lembut dan sedap lah ha, gigitan dia tu hu, memang sedap ha, nampak ha, ni gigit tan motif gigit ni memang lembut dan sedap lah Okey, Mokti harap anda boleh mencubanya, okey? Ah, okey, itulah sedikit sebanyak perkongsian daripada Mokti untuk hari ini, okey? Moga perkongsian Mokti ini bermanfaat dan memberi ilham kepada anda. Menu keempat, okey? Jom. Roti sading gulung, goreng tepung. Tips roti tidak berminyak. Mula-mula, Mokti -mula, akan aa, apa? sediakan Inti lah ya Bahan inti untuk buat sad, uh, roti sardin gulung ni. Uh, Iaitu bahan A uh, Bahan A ni bahan inti lah Ok baik Sediakan satu tin sardin 2 sendok dua cili kering yang telah dikisar 3 ulas bawang putih 1 biji bawang besar satu biji cili hijau dan satu biji cili padi, sedikit garam dan sedikit perasa jika suka, dan ditambah pula dua biji cili padi, sedikit daun ketumbar dan sedikit perahan limau nipis. Okey, baik mula-mula motif -mula, kisar cili padi lah dalam 10 tangkai lebih kurang macam tu lah. Okey, ni dah dikisar, diringkaskan. Baik, inilah antara bahan-bahan yang motif gunakan untuk buat inti sardin. Ha, Okey, ha, macam bawang besar ni, ha, akan mayang dia ha, halus-halus lah. Ha, Okey. Okey lepas tu uh, apa mayam pula bawang putih tiga ulas bawang putih lebih kurang macam tu lah ya. Okey dimayang juga. Okey, lepas tu, di Mayang juga cili besar hijau. Ah, terpulang nak cili besar hijau ke cili besar merah pun boleh juga masukkan. Okey, di Mayang juga. Sebenarnya cili ni aa, tergantung lah. Eh, kalau suka pedas, lebih lebihkan pun tak apa. Sebab Mokti dah campur apa cili kisar tadi. Okey, jadi Mokti campur cili padi pun satu biji. Uh, dalamnya uh, dan satu biji cili hijau cili besar hijau tu uh, okey sebab di akhir nanti kita akan tambah lagi cili ya okey okey ini sardin uh, okey awak okay, uh, okay. guna sardin uh, jenama bottom ni ha uh, okay. tak kisahlah Jenama apa, cap ayam ke, uh, kan? Uh, sesuai selera lah yang mana rasa uh, suka. Uh, tak kisahlah, janji ada cok halal. Uh, kan? Uh, itulah. Okey, sardin mukti akan masukkan dalam Mangkuk dulu dalam bekas ni ah ha, baik lepas tu panaskan sedikit minyak dalam kuali untuk menumis okey ini adalah bahan-bahan yang Moktidah tidak mayang tadi ya okey kesemua bahan tadi tu masukkan dalam minyak okey kita akan menumislah Okay, tumis bahan-bahan tersebut sehingga naik bau tu uh, lepas tu baru kita boleh campurkan uh, dengan dua sendok cili uh, apa cili kering yang telah dikisar tadi okey motih cuma ambil dua sendok saja okey okey dalam 10 tangkai motih yang blender tadi tu ah uh, motih ambil dalam dua sendok saja untuk masukkan dalam uh, bahan-bahan nilah okey bahan tumis ni Okey, kalau nak rasa pedas lebihkanlah kan. Ha, sesuai selera kita lah. Okey, lepas tu kacau-kacau sehingga dia garing dan pecah minyak ya. Ha, okey. Kalau boleh ha, apa cili ni kita apa hmm, tumis dia tu lama sikit lah dengan api yang perlahan ha, baru rasa dia sedap Okey, lepas tu dah garing masukkan sardin tadi yang ha, satu tin sardin Hmm, bau apa sardin aroma dia ni pun dah menusuk kat hidung Ha, sedap. Hmm, memang sedap. Ini makan dengan nasi panas ataupun cicah dengan roti biasa pun sedap sebenarnya. Okey. Okey, lepas tu masukkan sedikit garam dan sedikit perasa lah jika suka. Ha, garam jangan terlalu banyak ya sebab apa sardin ni dia dah cukup rasa sebenarnya dah masin. Ha, sebab kita nak buat inti ha, Jadi kita tambahkanlah sedikit garam Okey, ni sardin tadi kita ambil sedikit masukkan dalam mangkuk okey lepas tu kita hancurkan aa, ikan sardin tu ha okey kasi hancur sebab kita nak buat inti sardin inti roti kan ha okey ha jadi kita tekan-tekan dengan sudu tu biar aa, apa ikan tu hancurlah hancur sebati dengan aa, apa sos tu ha okey sos yang kita tumis tadi okey baik Okey, intinya nanti okey Mokti akan tambahkan lagi sedikit daun ketumbar, dua biji cili padi dan perahan apa? limau nipis. baru sedap intinya mantap. Ha itulah. Okey Mokti potong basuhkan daun ketumbar tu. Okey potong je terus masuk dalam apa? inti tu. sardin yang kita dah lenyek-lenyekkan tadi ikan dia tu. okey. Sedikit je masuk. ini untuk perasakan dia macam rasa interior tu lagi sedap lah sebenarnya ha, okay. dan kalau tak ada bahan-bahan ni ha, tak tak perlu masuk pun tak apa sebenarnya dah sedap tapi lebih sedap masukkan ha, sedikit daun ketumbar ha, potongan daun ketumbar tu dan ha, cili dan perahan li, ha, apa ha, limau ha, ok ha, okay ni maksum, masukkan lagi dua biji cili padi ha, ni nak kasih rasa pedas-pedas sikit ha, memang sedap lah sardin ni kalau uh, apa pedas-pedas sikit gitu sedap kan ha uh, lah lagi sedap uh, tapi sesuai selera lah kalau tak suka pedas tak payah masukkan tapi kalau suka ha uh, masukkan ha uh, baik ha uh, lepas tu perah sedikit uh, apa limau nipis ha uh, okey ini biar dia cukup rasa semualah ha uh, okey ha uh, tambahkan limau nipis lagi sedap rasa dia Memang cukup rasa lah semua ha, Itulah ha, Ini cara motif buat lah ha, Okay Okay baik Inti kita dah buat Kita sediakan pula Bahan B iaitu Tepung untuk celupan roti tu Okay sediakan satu senduk Tepung gandum Sedikit garam Sedikit bikarbonat dan satu cawan air. Okey baik, mula-mula mak -mula, -mula Mokti sediakan mangkuk dan masukkan satu sendok tepung gandum. Okey, ini untuk bahan celup pan roti itulah untuk kita goreng nanti ya. Eh. Okey, lepas tu kita akan masukkan uh, sedikit uh, garam lah. Okey, masukkan sedikit garam. Aa, dan sedikit bikarbonat ok ni bikarbonat tak perlu banyak sikit je eh. ini sebenarnya untuk merangupkan aa, apa tepung tu ok sikit je aa, tak perlu banyak lah sikit je ok lepas tu kita akan campurkan dengan aa, sedikit air aa, lebih kurang satu cawan air lah ni pun nak kena pandai mengagak ngagak, -ngagak ya. Eh. Okay. Sebab sikit, kita buat sikit-sikit. Haa, ni tepung uh, untuk goreng ni. Okey, untuk celup. Uh, untuk celup roti tu. Okey, uh, boleh. Nanti kita akan guna dia juga untuk gulungan roti. Untuk gamkan roti tu supaya roti tu tak terbuka. Okey, lebih kurang uh, macam ni lah. Okey, kacau-kacau. Dan kita akan tapiskan dia sebab dia berketul kan. Okey, cukupkan satu cawan air. Okey. Ha, lebih kurang macam tu lah. Eh. Ha, kena pandai tengok jugalah kan. Ha, cair dia tu macam mana. Okey, lebih kurang satu cawan air lah Moktih ha, masukkan untuk satu senduk tadi. Okey, ha, nampak dia masih berketul kan. Okey, lepas tu kita akan tapiskan dia lah. Tuskan dia supaya adunan dia tu ha, apa cantik lah dan tak berketul. Okey masukkan adunan ke dalam penapis. Tu. Ha ini tujuan untuk ha, apa adunan tidak berketul je. Okey. Ha lepas tu ha, apa tekan tekan Ha nanti dia keluarlah kat bawah tu tu. Ha keluar dengan adunan yang apa sebati dan tidak berketul. Ha itu tujuan bukti tapis supaya adunan dia cantiklah. Ha, baik nampak tak ha, inilah adunan yang telah ditapis tadi ya ha, dia cantik lah ha, okay ha, lebih kurang macam ni je kita nak ya yeah. ha, okay kepekatan ha, cair dia lebih kurang ha, macam tu lah okay baik ha, lepas tu roti okay roti gadis ni roti keping gadis ni kita keluarkan okay mak keluarkan dulu okay ni uh, tips uh, macam mana kita nak buat supaya roti kita tu tidak meresap minyak. Ha, tips yang Makti akan tunjukkan macam mana kita nak buat roti kita apabila kita goreng dah celup tepung tu uh, dia tidak meresap minyak yang banyak. Memang tak ada minyak sangat. Ha, uh, okay. ha, uh, ha, inilah tipsnya nak kena gelikkan dulu rotinya senipis-nipis. Ha, uh, biar dia mampat. Ha. Uh biar apa uh, apa rongga-rongga roti tu tak nampak ha, uh, jadi dia tak akan meresap minyak banyak lah ha, uh, itu tips dia okay. Ha, baik, ha, lepas tu kita akan ha, masukkan inti dia kat tepi tu eh, kat bawah tu ha, Macam dalam video yang motif tunjuk tu ha. Okey, lepas tu gulung ha, okey lepas tu gamkan dia ha, Kita kasih rapi dia sikit ha, Supaya ha, roti tu melekat lah, betul-betul melekat ha, Nampak? Ha, okey Ha, okay, jadi dia melekat lah Ha, inilah hasil. Ha, dah dapat dua apa? Ha, dua gulung ni. Ha, okay. Okay, last eh. Mak tunjuk lagi. Okay, ni kali yang ketiga. Okay, macam biasa. Tekapkan. Okay, tekan. Ha, supaya mampat. Supaya rongga-rongga roti tu dah tak kelihatan. Ha, lebih kurang macam tu lah. Senipis lah. Kita buat senipis. Ha, okay, senipis yang boleh lah. Ha, okay, masukkan inti. Ha, dan gulung macam biasa. Ha, senang bukan buatnya ha, Tak susah pun ha, Masak ni nak kena ada minat dan kesungguhan InsyaAllah Sebenarnya tak susah pun Kalau kita tengok betul-betul dan ikut ha, Apa yang buat ha, apa Ajar dalam ni insyaAllah boleh buat ha, Siap boleh buat roti ha, Roti apa sardin gulung ni Siap boleh buat jualan ha, Okay ha, Nampak Okay ni tiga gulung yang buat Dah siap buat Okay dan ni Mokti ringkaskan lah. Ha. Takkanlah nak tunjuk semua panjang video ni nanti <laughs> kan. Uh, baik, inilah uh, kesemua roti yang Mokti dah gulung tadi. Uh, dengan inti sading tadi. Okey, lepas tu ready untuk uh, digoreng lah. Okey, panaskan sedikit minyak. Boleh goreng. Uh, baik, ini proses. Uh, C lah okey proses yang terakhir iaitu uh, kita goreng lah uh, okey celup tepung dan goreng roti sading gulung tu okey panaskan minyak okey uh, ini roti okey uh, celupkan ke dalam adunan bancuhan yang kita dah bancuh tepung tadi uh, celup sehingga uh, apa roti tu tenggelam lah dengan tepung tu ha uh, okey uh, ini mau tidak masukkan uh, empat uh, gulung roti dalam ni celup-celup uh, ya. -celup Okey, sementara tunggu minyak panas, okey dah panas tu boleh terus masukkan ke dalam minyak yang panas tu. Ha nampak ha okey goreng macam biasa. Ha goreng, ha, tak perlu balik-balik sangat ya. Ha, cukup sekali balik saja. Ha okey. Ha kacau-kacau. Kadang-kadang dia, dia melekat kan. Ha melekat tu kita apa? asing asingkan dia lah supaya apa tepung dia tak melekat dalam kuali tu. Okey, goreng dia tak perlu balik sangat eh. Ha uh, okey. Cuma sekali balik je. Ha uh, okey. Ini tujuan supaya minyak tak meresap. Okay, tapi insya-Allah minyaknya tak berapa meresap sebab tadi kita dah gulung uh, rotinya tu kita dah tekan kan. Uh, Insya-Allah dia tak melekat dan minyaknya tak meresap banyak. Ha uh, okey. Tips tadi pun mak tidak kasihkan goreng sehingga garing kekuningan. Ha, Okey, dah garing kekuningan. Ha, boleh hangkat. jangan terlalu hangus ya. Ha, Okey, lebih kurang macam ni lah. Ha, ni dah cantik lah ni gorengnya. Dah garing. dah cantik. Ini ni motif ulang proses gorengan. Ha, Okey, untuk gorengan kedua. dah habis lah. Okey. Ha. Okey. Ha, apa? Goreng macam biasa sehingga garing. Okey dan uh, dah garing tu kita boleh balikkan sebelah tu, uh, tunggu dia uh, dah garing sebelah tu, dah boleh angkat semualah uh, nampak inilah hasilnya, uh, nampak minyak dia pun tak meresap banyak sangat sebenarnya uh, lepas tu hidanglah dalam uh, pinggan uh, jeng jeng jeng, uh, roti uh, sading gulung goreng by moti dah siap. Ha nampak ah ha, ini moti buka intinya. Nampak memang sedap masa ni panas-panas lagi tau. Fu, memang sedap bau dia pun. Memang beraroma sardin tu memang menyelerakan. Ha nampak. Inilah hasil yang uh, dah siap moti uh, buat iaitu uh, roti sardin gulung goreng. Ha uh, by moti Insyaallah, moga uh, perkongsian moti ni bermanfaat untuk anda semua ya. Yeah. Alhamdulillah siap juga akhirnya Motis uh, sediakan resipi roti gulung sading goreng ni. Ha. Uh. Okey, sampai di sini dulu perkongsian Muqtis untuk kali ini. Sampai jumpa lagi di lain video yang akan datang. Jangan lupa uh, kepada yang baru menonton, uh, jemput subscribe dan tekan tombol loceng untuk dapatkan Resipi-resipi ha, terbaru daripada Muqtih. Jadi anda tidak ketinggalan. Bye. Assalamualaikum.